Satu kertas siasatan dibuka atas siasatan dekat atas dua seksyen. Satu di seksyen 505C kanun keseksaan membuat kenyataan yang dikatakan atau didakwa akan menimbulkan kegusaran atau rasa tidak puas hati di kalangan pembaca-pembaca atau masyarakat pertama. Dan kedua, seksyen 233 Akta Komunikasi Multimedia 1998, Akta 598. So, siasatan sedang dijalankan. Kita akan biarkan pihak polis untuk memberi sepenuh ruang kepada pihak polis for the authorities to investigate fully. Tamrin was here to cooperate. He cooperated fully. And angle siasatan hanya berkenaan dengan artikel yang ditulis oleh Tamrin berkenaan dengan DAP akan menjadi tuan tanah ini dalam jangka masa 10 tahun. Itu ramalan yang dibuat oleh Tamrin Ghafar. So, kebanyakan soalan akan dijawab di mahkamah. Tamrin bersedia untuk berhadapan dengan mahkamah dan juga telah membuat cabaran kepada Perdana Menteri dan juga kepada Shamsul Iskandar. Kalaulah tidak benar pengataan Tamrin mengenai sifat kelaku Anwar Ibrahim berkaitan liwat tersebut, dan silalah ambil tindakan terhadap YB Tamrin. Dalam interview tadi saya telah mengatakan bahawa ada perkara yang saya akan jawab dalam mahkamah dan ada perkara juga yang boleh saya beri. Tapi conclusion saya ialah mencabar Anwar Ibrahim. Saya repeat ya. Saya mencabar Anwar Ibrahim atau Shamsul Ketut ataupun Shamsul Iskandar membuat laporan polis dan mengambil tindakan di mahkamah terhadap diri saya. Kalau kira dikirakan fitnah, maka jawablah kata fitnah. Sama anak saya. Seperti mana surat khabar Itali saya sebut tadi kan. Kalau tidak, bawa saya ke mahkamah. Simple as that.